5, 4, 3, 2, 1, go! Kronologi kes riwayat 2.0 Datuk Seri Anwar Ibrahim. 28 Jun 2008. Bekas pembantu ketua pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim, Muhammad Saiful Bukhari Azlan, membuat laporan polis mendakwa Anwar meliwatnya di sebuah kondominium di Damansara. 30 Jun 2008. Anwar memfailkan saman fitnah terhadap Saiful yang membuat laporan polis ke atasnya bagi tuduhan liwat dengan mendakwa laporan itu adalah palsu dan berniat jahat. 7 Ogos 2008. Anwar, penasihat Parti Keadilan Rakyat PKR, mengaku tidak bersalah di mahkamah session di sini atas pertuduhan meliwat bekas pembantunya Muhammad Saiful Bukhari Azlan, 23 tahun, di unit 11-5-1 Kondominium Desa Damansara, Jalan Setia Kasih, Bukit Damansara, antara pukul 3.10 petang dan 4.30 petang pada 26 Jun 2008. Beliau dituduh mengikut Seksyen 377B Kanun Kesiasaan yang membawa hukuman maksimum penjara 20 tahun dan sebatan jika sabit kesalahan. Hakim SM Komati Supiah membenarkan Anwar dibebaskan dengan bon peribadi RM20,000 tanpa penjamin. 7 November 2008, Hakim Mahkamah Seksyen SM Komati Supiah memutuskan supaya kes liwat Anwar dibicarakan di Mahkamah Seksyen selepas mendapati sijil untuk memindahkan kes itu ke Mahkamah Tinggi yang ditandatangani oleh Peguam Negara Tan Sri Abdul Ghani Patil tidak sah. Dalam menolak permohonan pendakwaan supaya kes itu dipindahkan ke Mahkamah Tinggi, Komati berkata sijil itu bercanggah dengan jangkaan perundangan Anwar bahawa Abdul Ghani tidak akan terbabit dalam kes tersebut. 5 Mac 2009, Mahkamah Tinggi memutuskan kes liwat itu dibicarakan di Mahkamah Tinggi dan bukannya di Mahkamah Session. Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, Datuk Muhammad Zabidin Muhammad Diah, membuat keputusan itu berikutan permohonan pihak pendakwaan supaya dikaji semula keputusan Mahkamah Session mengekalkan perbicaraan kes itu di Mahkamah Session. Beliau berkata Hakim Mahkamah Session SM Komati Supiah terkhilaf dalam memutuskan bahawa sijil pemindahan kes itu yang ditandatangani oleh Peguam Negara Tan Sri Abdul Ghani Patil tidak sah. 6 Mac 2009, Anwar memfailkan rayuan di Mahkamah Rayuan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi supaya kes liwatnya didengar di Mahkamah Tinggi. 10 Mac 2009, Mahkamah Tinggi menetapkan 1 hingga 24 Julai sebagai tarikh perbicaraan kes liwat tersebut. 17 Jun 2009, Anwar memfailkan permohonan untuk mengenepikan pertuduhan liwat beliau di Mahkamah Tinggi. 6 November 2009, Mahkamah Rayuan menolak permohonan Anwar untuk mendapatkan dokumen penting dan sampel DNA yang didakwanya amat penting untuk pembelaannya dalam perbicaraan bagi pertuduhan liwat yang dihadapinya. Antara dokumen penting itu ialah kenyataan yang direkodkan daripada saksi iaitu Saiful, Dr. Osman Abdul Hamid dari Hospital Puswari, pemilik kondominium Hasanuddin Abdul Hamid, kenyataan 3 Doktor Hospital Kuala Lumpur, nota ahli kimia dan laporan perubatan. 1 Disember 2009, Mahkamah Tinggi memutuskan bahawa ia tidak boleh membatalkan pertuduhan meliwat terhadap Anwar hanya berdasarkan laporan perubatan yang menyatakan ketiadaan penetrasi. Semasa menolak permohonan Anwar untuk mengenepikan pertuduhan liwatnya, Hakim Datuk Muhammad Zabidin Muhammad Diah berkata, laporan perubatan tidak boleh dijadikan asas untuk mahkamah menggunakan kuasa untuk membatalkan pertuduhan tersebut. 3 Februari 2010, perbicaraan kes liwat Anwar dimulakan dengan Saiful memberi keterangan sebagai saksi pertama. Perbicaraan itu di hadapan Hakim Muhammad Zabidin bermula selepas 18 bulan Anwar dituduh pada Ogos 2008. Dalam keterangannya, Saiful memberitahu bahawa Anwar yang didakwa meliwatnya mengajaknya untuk melakukan hubungan seks di luar tabi'i. Saiful berkata insiden itu berlaku pada 26 Jun 2008 selepas beliau dan Anwar selesai berbincang mengenai jadual kerja di sebuah unit kondominium di Desa Damansara di sini. 5 Februari 2010, Saiful memberitahu Mahkamah Tinggi bahawa beliau tidak membuang air besar selama 2 hari selepas diliwat oleh Anwar.
Beliau juga memberi keterangan bahawa seluar yang dipakainya pada hari insiden itu berlaku adalah hadiah daripada Anwar kepadanya. 9 Februari 2010, perbicaraan kes lewat itu ditangguhkan sekali lagi bagi membolehkan pihak pembelaan memfaikan maklum balas kepada afidavit jawapan terhadap permohonan Anwar supaya hakim menarik diri. Ia ditangguhkan selepas pembelaan memohon supaya Hakim Muhammad Zabidin Muhammad Diah menarik diri daripada mendengar kes itu dengan alasan beliau bertindak berat sebelah. 18 Februari 2010, Anwar gagal dalam cubaannya untuk meminta Hakim Muhammad Zabidin menarik diri daripada mendengar perbicaraan kes liwatnya. Hakim Muhammad Zabidin semasa menolak permohonan itu memutuskan bahawa tidak ada sebab beliau perlu menarik diri daripada menghakimi kes itu, dan jika beliau berbuat demikian, ia seperti melarikan diri daripada tanggungjawabnya. 25 Februari 2010, Anwar gagal dalam cubaannya untuk mendapatkan dokumen-dokumen penting termasuk contoh spesimen DNA Saiful sebelum bermulanya perbicaraan kes liwatnya selepas Mahkamah Persekutuan menolak permohonannya. 3 Mac 2010, semasa pemeriksaan balas oleh Peguam Anwar Kapal Singh, Muhammad Saiful memberitahu Mahkamah Tinggi bahawa beliau tidak membasuh duburnya selepas insiden liwat yang didakwa berlaku pada 26 Jun 2008 kerana beliau mahu simpan bukti. Saiful, saksi utama terhadap kes liwat ketua pembangkang itu, juga memberitahu bahawa beliau tidak mandi selepas insiden itu, sebaliknya hanya menyiram tubuhnya. Beliau mandi pada pagi sebelum insiden itu berlaku, katanya. 16 Ogos 2010, Anwar gagal dalam cubaan keduanya untuk menggugurkan pertuduhan liwat terhadap dirinya selepas permohonannya ditolak oleh Mahkamah Tinggi. Dalam usahanya menggugurkan pertuduhan itu, Anwar mendakwa integriti dan kesaksamaan keseluruhan pasukan pendakwaan adalah dicurigai berikutan dakwaan wujudnya hubungan antara Saiful dengan seorang daripada anggota pendakwaan. 20 September 2010, Mahkamah Rayuan menolak rayuan Anwar untuk membatalkan pertuduhan liwatnya kerana ia tidak ada bidang kuasa untuk mendengar dan menentukan perkara berkenaan. 6 Disember 2010, Anwar sekali lagi gagal dalam cubaan keduanya meminta Hakim Muhammad Zabidin menarik diri daripada menghakimi perbicaraan kes liwatnya selepas Mahkamah Tinggi menolak permohonannya. Anwar memohon penarikan diri hakim itu berikutan keengganannya mengenakan tindakan terhadap akhbar utusan Malaysia kerana menghina mahkamah kerana mengeluarkan laporan yang didakwa pihak pembelaan sebagai prejudis kepada kes itu. 14 Disember 2010, Bapa Saiful Azlan Muhammad Lazim merayu kepada Yang Dituan Agong Tuanku Mizan Zainal Abidin supaya membantu mempercepatkan kes membabitkan anak lakinya itu. 14 Januari 2011, Mahkamah Rayuan menolak rayuan ketua pembangkang itu untuk mengenepikan keengganan Hakim Muhammad Zaibin menarik diri daripada mendengar perbicaraan itu. 16 Mei 2011, Mahkamah Tinggi memerintahkan Anwar membela diri atas tuduhan meliwat Saiful 3 tahun yang lalu selepas pihak pendakwaan membuktikan kes prima facie terhadap Anwar. Dalam penghakimannya, Hakim Muhammad Zabidin berkata saksi utama Saiful adalah seorang saksi yang benar, boleh dipercayai dan diyakini.